kurang. Ini ada lagi nih. I got supplies. Leggingnya petang ni, ya Allah. Saya rasa sebab cuaca panas ni, saya rasa ni dia nak ambil barang pun delay lah. Ya Allah. Madu eh nasib. Sofia, terima kasih bagi Gigi. Tak tahu dah nama dia. Dia nak main dua jari juga tu, tak boleh tu yang dia geram dengan kau. Kau mana dia ni, tak tahu. Selamat petang saudara, selamat petang. Taulah dekat mana. Dia bermasalah lah. Terus ni ada ni. Dia gunshot tadi. Bahaya, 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 bahaya. Position kita tak nak. Ini dia tak naik. Weh, bawa! Bahaya! Bahayanya! Nasib baik tu! Oh, mari pula. Ah, bolong kejap. Link jap. Thank you Queenie bagi gift man mail. Thank you for the share. Lama tak masuk hari saya. Alhamdulillah sihat. Tak makan dah, makan dah. Padu rib macam gameplay rib. Gameplay rib eh. Yang lobbynya ada lagi ni tadi. Duduk belah bawah. I got supplies. Tengah. Dan pakai phone ke iPad? iPhone 11 saya pakai sekarang. Aiman, thank you for the share, man. Layout dekat saya punya profile TV. Happy streaming. Cinta, eh, terima kasih. Aduh, siapa nama dia? Lama tak masuk live hari Betia. Siapa nama eh? Mia eh. Waalaikumsalam. Selamat petang juga. Wuih, Wina! Siapa ni?
dapat tri. Terima kasih Wina. Siapa ni? Thank you so much. Apa tu raya ke? Eh, thank you Wina. Saya doakan semoga dilipat gandakan lagi rezeki buat awak, insyaAllah. Amin. Train lalu rik. Wih, seronok. Jarang kita dapat train ni. Wina ni patut saya Wina. Oh, iya ke? Ah, betul lah tu. Supporter. Betul lah Rik cakap. Thank you, Martin. Belanja kat sini eh. Belah sana tak boleh bagi star. Bagi kat sini. Thank you, Martin. Ada budak FRG tu. Bini muda sangat tadi. Saya mana ada bini. Ya Allah. Mana ada bini. Adik pernah main tahu ke tak? Main tahu kecil adalah kat Terengganu dulu. Dah lama dah 2016, 2018. Bila dah start streaming dah, tak main tahu dah. Fokus stream je. Dibat apa dek? iPhone 11. Nanti buat handcam insyaAllah eh. Nanti saya buat. Nanti saya try set up kamera lagi satu. Letak kat tepi ni ke? Ayuh, lagi ball. Tak main lah ball. Lagi ball. Busy gerip. Lama tak live. Malam saya live lah. Pagi tadi saya live. Awak klik ni. Turn on notification. Dapat notification kot. Malam ni saya tak live. Kurang. Malam ni kita pergi Kelantan. Lantunan bom 2023. Aha. Mati Milo Ais. Dah. Kawan dia tak tahu kat mana. Okay, dengar dah step. Kawan dia dah datang. Ini mungkin Nescafe Ice. Mungkin Tea Ice. Mungkin Milo Ice dah mati. Tapi saya dengar step. Acah-acah paling boom. Tipu je. Orang tipu je. Eh, ada lagi. Geng, ada lagi geng. Team lain. Weh, ramainya. Ya Allah, aku rasa baik jauh. Eh, Lia. Lia dengan boyfriend dia ni. Allah, powernya boyfriend dia. Ah. Aku punya boyfriend dia.